Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ahmad Syafiq Ibrahim dan ahli kumpulan saya Muhammad Ali Rusdi bin Rosman dan Hafid Azhan bin Nurimi. Okay, hari ini kami akan menggunakan satu produk yang bernama disinfectant humidifier. Okay. Tercetusnya idea daripada air terkondensasi yang dihasilkan penyamaan udara. Air kondensasi yang dihasilkan penyejak penyamaan udara akan dihantar ke dalam produk. Setelah itu produk akan menukar air terkondensasi kepada wang air. Rahman. Seterusnya saya akan menerangkan tentang disinfectant humidifier. Jadi disinfectant humidifier ini adalah berfungsi sebagai mensterilkan udara di dalam ruang yang akan digunakan. Jadi disinfectant humidifier ini adalah menggunakan dipanggil disinfectant chemical. Jadi proses dia adalah daripada air kondensasi ini akan masuk ke dua bahagian. Jadi apabila dua bahagian ni, satu akan masuk ke tangki pertama dan satu akan masuk ke tangki kedua. Tangki pertama adalah digunakan untuk membuang air berlebihan yang tidak digunakan. Jadi di tangki kedua pula adalah kita gunakan untuk meletak wangi-wangian ataupun chemical disinfectant. Jadi Hafiz Azhan boleh tolong ambil disinfectant chemical. Kita letakkan di boleh letak beberapa titis disinfectant chemical ke dalam bahagian tangki kedua. Okay. Terima kasih Hafiz Azhan. Okey, yang fungsi kedua pula ialah aromatic humidifier. Jadi aromatic humidifier ni adalah berfungsi sebagai satu wap untuk mewangikan keadaan dan ruang dalam bilik yang digunakan. Okey, jadi kita menggunakan pewangi titisan biasa. Jadi tu. Okey, Amir Hassan boleh tolong saya untuk kita letakkan pula pewangi aromatik. Pewangi aromatik ni kebiasaannya hanya diletakkan 2 ataupun 3 titis saja. Sebab takut terlalu pekat bau dia. Okey. Kesimpulannya, produk ini mempunyai beberapa kebaikan, antaranya menambahkan kelembapan yang dikenali sebagai humidifier. Seterusnya, menjadikan ruangan persekitaran bilik menjadi lebih tenang. Di samping itu dapat membantu mencegah kuman ataupun virus seperti COVID-19.